Untuk resepi kali ini, Aina nak share resepi kuih gulung. Tapi ada juga orang panggil kuih ketayap ataupun kuih dadar. Untuk buat inti, mula-mula Aina akan masukkan dulu air. Lepas tu, Aina akan simpul 2 helai daun pandan supaya inti ni bau lagi wangi. Lepas tu, Aina masukkan pula nisang. Tapi kalau korang tak ada nisang, boleh juga digantikan dengan gula melaka ataupun gula merah. Nisang yang Aina guna ni memang sangat lembut dan memang senang sangat untuk dipatahkan. Lepas tu, kacau nisang ni sehingga cair dan sebati. Manis nisang ni tak sama dengan gula melaka ataupun gula merah yang kita gunakan. Kalau nanti bila korang dah kacau habis dan dah cair dan rasanya kurang manis, korang boleh tambah lagi. Untuk cepat lagi cair, boleh lenyek-lenyekkan sedikit. Lepas ni sana cair, bolehlah masukkan pula kelapa parut yang berwarna putih sahaja. Kelapa parut ni dalam satu biji yang kecil. Kalau nak inti lagi sedap, boleh guna kelapa parut yang masih baru. Kacau kelapa parut ni sehingga kering tapi masih lembab. Dan bila dah jadi macam ni, kita akan tambah dengan sedikit tepung gandum supaya inti tu tak terlampau lembik. Masak inti ni jangan terlampau lama sangat dan jangan sampai terlampau kering. Dan kalau yang nak buat tester ni masih lembab sebab nanti bila dah sejuk dia akan lagi kering. Bila dah siap, boleh tutup api dan masukkan dalam bekas. Kau tengok pada tekstur inti yang Aina buat ni memang masih lembab. Untuk buat adunan kuih pula, mula-mula Aina akan buat air pandan. Untuk buat air pandan ni, Aina akan masukkan dulu air. Lepas tu Aina akan masukkan daun pandan. Dan kisar ke semua bahan ni sehinggalah hancur. Bila dah siap kisar, kena tapis dulu. Boleh tekan-tekan sedikit supaya air keluar. Lepas tu dalam pengisar, masukkan pula santan. Santan ni jangan terlampau pekat sangat dan jangan terlampau cair. Lepas tu Aina masukkan pula telur. Masukkan juga tepung gandum. Lepas tu, Aina akan masukkan air daun pandan yang telah kita tapis tadi. Dan untuk rasa kuih ni lebih berlemak, masukkan juga sedikit garam. Dan untuk buat kuih ni lagi lembut, Aina akan tambah dengan sedikit minyak. Lepas tu, boleh tambah juga dengan sedikit pewarna hijau supaya warna kuih ni lagi menarik. Kisar ke semua bahan ni sehingga sebati. Dan bila dah sebati, adunan ni kena tapis dahulu supaya tiada tepung yang bergetul. Sebelum Aina tuang adunan ke dalam kuali nonstick ni, Aina akan sapu dulu dengan sedikit minyak. Tapi korang jangan letak terlampau banyak sangat minyak, nanti kuih akan jadi berminyak. Sapu minyak tu nipis-nipis sahaja. Lepas tu, Aina akan ambil sedikit adunan dalam 1.5 senduk dan Aina akan goyang sedikit supaya sekata dalam kuali. Aina nak bagi tips, nak tahu sama ada kuih ni dah masak atau belum. Bila kita goyangkan kuali tadi, dia akan gerak ke kiri dan ke kanan. Tapi kalau korang gerakkan kuali dan tak bergerak, maksudnya kuih tu belum masak.
Bila dah letak dalam bekas ataupun dalam pinggan, jangan terus gulung. Sebab kalau kita gulung ketika masih panas, kuih ni akan jadi pecah. Dan sementara kita tunggu dia suam, kita campur dulu nonstick ni dengan minyak dan gantuan adunan untuk seterusnya. Kuih ni nak tahu sama ada masak atau mentah, dia akan bergelembung pada permukaan atas dan tak perlu diterbalikkan. Sementara kita tunggu adunan seterusnya masak, bolehlah kita menggulung. Bila kulit ni dah suam, bolehlah kita letak inti. Inti ni jangan letak terlampau banyak sangat, nanti dia tebal dan susah untuk kita gulung. Inti ni kena letak di bahagian tengah-tengah tapi di bahagian hujung. Lepas tu kita akan lipat satu dan kita kemaskan dan kita akan lipat pula bahagian kanan dan bahagian kiri. Lepas tu kita sambung menggulung sehinggalah ke hujung. Adunan yang seterusnya pun sama juga, kita akan biarkan suam dulu barulah kita gulung. Kuih gulung ni memang sangat-sangat lembut dan kalau kita buat pagi dan bila kita makan waktu malam pun masih lembut. Cuma pastikan kuih gulung ni kita simpan dalam bekas yang tertutup. Bahagian dalam inti pun tak kering sangat dan masih lembap. Okey semua, selamat mencuba kuih gulung ni ataupun kuih ketayak ataupun orang panggil kuih dadar. Nanti di next episode, saya akan share lagi resipi yang baru. Okey, jumpa lagi. Bye.